Manish, do not touch. Masuk-masuk mana ni? Kita tunggu dia ke? Okey. Kita balik lah. Kita pula ada air tu. Air, tak boleh orang masuk makan. Tak payah masuk kencing. Keluar saya tahu tak? Dah ni saya tandas. Nanti. Masuk. Masuk. Jom. Jom. Tak ada nak lah. Siapa tadi? Ini kak.